he's a scientist with very low self-esteem. One day he's asked to conduct an experiment on Chicha. Chicha? Bukankah selalu kita pakai tikus? Alah, bos kita tu lah. Tak apa angin dia nak try virus tu dekat reptilia dengan mamalia pula. Dekat di sini tak nak pula try. Ever since that fateful day, Hairi possessed amazing powers. Boleh panjat dinding lah. Alamak, Kasyu. To save Metropolis from the evil clutches of Professor Clone, he pledges to be a superhero. But he can't expect to be taken seriously dressed in that. Aku tak tahulah. Dari mana aku dapat superpower yang power gila ni? Tapi yang tak best ni, kelemahan cicak ni. Fobia dengan getah. Selipar Jepun, tikar getah, getah pemadam. Legit. Saiful Apeh, Fasha Sanda, Yusri Karyu, Aznil Nawawi, AC Mizal and Adnan Aman Ramli in this year's most anticipated action comedy motion picture.